فادعوه بها يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عالم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكام يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بعيد يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قدير يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور لا إله إلا الله لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله أمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahilladzi akramana bil iman wa a'azzana bil islam wa rafa'na bil ihsan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Apa khabar semua ibu-ibu? Macam tak bersemangat je. Dah hilang semangat hidup ke? Janganlah hilang semangat hidup. Masya Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita kekuatan. Kekuatan apa? Jasmani dan rohani. Betul? Semua ada jasmani kan? Semua ada rohani. Ibu-ibu sudah bagi makan tak jasmani tadi? Dah? Belum? Jasmani dah. Pagi tadi dah. Lepas tu? Makan siang dah 2 kali dah makanan jasmani. Rohani belum makan lagi. Puan rohani dah makan. Tapi rohani kita mungkin belum cukup makan. Subhanallah. Ta'lim, majlis ta'lim, majlis khair adalah sesuatu yang membuat kita mendapatkan makanan rohani. Saya akan memulakan taklim ini dengan surah Al-Maidah. Surah Al-Maidah, Ustazah nak ambil ayat 35. Surah Al-Maidah ayat 35. Ibu-ibu, apa yang ada dalam surah Al-Maidah itu adalah sesuatu yang menjadi nasihat kepada diri kita. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah Al-Maidah. Senang nak ingat ayat ni sebab 5 ayat 35. Jadi 5:35. Dah jumpa dah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Ikut saya. Ittaqullah wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilih la'allakum tuflihun. Ayat ni pendek saja. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang ada imannya. Ittaqullah, perintah pertama, jagalah dirimu. Ittaqullah itu kalau kita tengok terjemahannya bertakwalah. Sebenarnya takwa itu apa? Protect yourself. Meaning of takwa ialah protect yourself. Atau dalam bahasa kita berhati-hatilah. Kalau anda hidup, anda kena berhati-hati. Jangan sembarangan hidup. Sebab hidup ini ada pertanggungjawaban. Sebab dunia ini tempat yang akan ditinggalkan, bukan ditinggali. Saya selalu sebut apa? Dunia lebih kepada tempat meninggal daripada tempat tinggal. Betul kan? Tempat tinggal tu sekejap je. Lebih confirm mana? Tempat meninggal lah. Okey. Jadi Allah pesan ittaqullaha. Ayo, kamu kena berhati-hati ya. Kita sebelum masuk ke alam dunia, kita di alam mana? Alam rahim. Masa ibu-ibu di alam rahim, ibu-ibu ada berhati-hati tak? Allah jaga kita, ibu bapa jaga kita. Kan? Nah, bila kita sampai ke alam ini, kita kena berhati-hati. Sebab kehidupan bermula. Bila masuk ke alam barzakh, perlu hati-hati lagi tak? Cepatlah jawab. Masuk alam barzakh, berhati-hati ke tak? Tak perlu. Masuk alam mahsyar, tak perlu. Okey, cuba sebut ittaqullah.
masuk alam barzah, kita akan dapat melihat hasil keberhati-hatian kita selama di dunia. Ibu-ibu menjadi pegawai JKR selalu berhati-hati enggak? Enggak. Berhati-hati kan? Menjaga waktunya. Coba ibu-ibu waktu tidur, waktu-waktu jam 1 nih, ibu-ibu pakai tidur saja, suka hati nak bangun. Kan anda berhati-hati. Nanti saya tertidur bangunkan tahu. Kan? Mana tahu saya terbangun office dah tutup. Lepas tu kawan cakap biar je lah. Kan dia sedang dalam nikmat Tuhan. Tidur itu kan nikmat Tuhan. Ya betul. Tapi nikmat yang tersalah pakai sudah jadi nakmah. Nikmat yang tersalah pakai sudah bukan nikmat, tapi namanya nakmah. Nakmah. Bedanya huruf atas dan bawah. Kalau atas, kalau bawah nikmat. Coba ibu sebut nikmat, Ustazah tengok mukanya. Nikmat. Tarik mulut tu supaya jadi senyum. Nikmat. Nikmat. Sebab apa? Ketika orang mendapat nikmat dia senyum. Jadi nikmat. Jangan nikmat. Nikmat. Kalau nikmatnya salah pakai dia jadi na'mah. Na'mah. Ustazah dah ajar dah benda tu. Tapi dah lupa lagi tu. Kan? Jadi kalau nikmatun bagus. Nikmat. Coba ni tu bersenyum sikit. Ni bagus. Kalau salah pakai, bila tiba kepada orang, na'mah. Ni jadi na. Jangan lagi bagi nama anak kembar nikmat dan na'mah. Jangan. Na'mah ini tak bagus. Kalau Allah bagi kat kita namanya nikmat. Kalau kita salah guna, Allah tak nak sebut nikmat. Allah sebut na'mah. Ada tak dalam Al-Quran? Ada. Nanti kita tengok nanti. Okey. Jadi subhanallah. Apa tadi? Cakap pasal apa tadi? Karena hidup di dunia ini ada pertanggungjawaban. Jadi kita sentiasa berhati-hati. Office bagi waktu rehat, kena hati-hati itu. Office bagi 1 tahun ada berapa hari cuti? 1 tahun. Berapa hari pegawai JKR diberikan cuti? Sebulan ke apa? Setahun berapa? 25 hari? 25 hari. Wow. Tahun 25 hari. Jangan terlebih. Ada orang dia lebihkan MC. Kena ittaqullaha. Berhati-hati. Kita bukan bekerja kepada bos. Kita bukan bertanggungjawab pada bos. Banyak bos terlepas pandang terhadap apa yang kita lakukan. Banyak pun. Banyak. Kan? Bos, kalau dia punya pegawai semua menipu, pandai menipu semua, apa jadi? Apa jadi nasib company tu? Bos kena lawan 100 pekerja. Wah. Ibu-ibu, Allahu Akbar. Sebenarnya kita bukan bertanggungjawab kepada manusia. Kita bertanggungjawab kepada Allah. Dalam Al-Quran banyak ayat-ayat mengatakan bahawa inna rabbaka labil mirsad. Tuhanmu 24 jam mengawasi kamu. Dalam surah Al-Fajr, inna rabbaka, sesungguhnya yang menciptakan engkau itu dia mirsad. Teropongnya tak pernah kabur, teropongnya tak pernah error, teropongnya tak pernah bermasalah. Kalau kita punya teropong, kita punya CCTV, ada jugalah masalah dia. Entah wiring dia short ke, entah ada yang pergi kacau dekat situ. Al-Mirsad, pengawasan Allah itu tidak pernah ada bermasalah. Jadi jangan fikir, bos tak nampak, supervisor tak ada. Jangan. Kita tidak bekerja dengan orang.
kita bekerja dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Jangan bawa balik pensel-pensel ke rumah. Jangan bawa balik kertas-kertas kat rumah. Tak boleh. Mama, pensel habis ma. Tak apa, nanti mama ambil di office. Mama, pen habis. Tak apa, office banyak lagi. Ni kertas A4 ni. Tak apalah, nanti mama ambil besok. Ya. Jangan lupa ma, tiga rim tau. 3 rim pula bawa. Itu namanya ghasab. Jangan. Kita dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ramai yang tak perasan. Dia fikir bos tak tahu. Dia ingat Tuhan pun tak tahu. Padahal Raqib dan Atid sentiasa mengawasi. Ada Raqib dan Atid. Okey, jadi ibu ittaqullah. Ittaqullah, protect yourself. Protect terhadap apa? Berarti ada bahaya kalau Allah kata jaga diri kamu. Kenapa ya? Ya, sebab di alam dunia ini sangat banyak ujian. Sangat banyak. Di alam barzah ada ujian ke tak ada? Tak ada. Di alam barzah itu ada result. Tinggal nak terima result lah. Kalau ibu-ibu, ada orang bermohon ampun di alam barzah, diterima enggak? Anda cikgu, semua anda ini cikgu. Bagi exam kat murid-murid. Bila kertas result sudah keluar, murid itu dapat fail misalnya, atau dapat nilai A. Bukan A. E kan? Atau D atau C. Murid itu, pelajar itu merayu-rayu kepada antum. Ya kan? Adakah rayuan dia boleh membuat atau solat hajat? Dia solat hajat kat rumah cikgu. Dia nak tunjuk, dia nak betul-betul nak mohon supaya supaya E jadilah C. Cikgu ketawakan dia ke cikgu kata dia betul ke tak betul? Dia solat hajat depan cikgu ni. Cikgu tolong. Ya, dia bukan setakat berdoa solat tahajud di rumah. Dia solat depan cikgu supaya cikgu tukar nilainya yang D menjadi B. Cikgu nak buat ke cikgu halau dia? Murid ni dah tak betul dah ni. Result dah keluar. Dia hantarlah cikgu kereta ke, dia bagilah apa ke, cikgu nak buat ke? Allahu Akbar. Soalnya alam barzah sudah menerima result. Nak menangis, nak bunuh diri, benda tu tak boleh. Tangisan, air mata tak boleh. Nak membuat B jadi C, C jadi B ke, D jadi A, tak boleh. Jangankan D jadi B, D jadi C pun tak boleh. Macam mana? Atau dia baru nak solat hajat ketika itu pun tak guna juga. Begitulah nasib orang-orang yang berada di alam barzah kalau dia bawa pulang dia punya dosa. Nah, sekarang Allah kata, sekarang ittaqullah. Bereskan urusanmu di sini. Itu namanya taubat. Bereskan. Dengan siapa kamu punya masalah? Dengan Tuhan? Okey. Titiskan air mata penyesalan. Dengan manusia? Pergi minta maaf, minta halal, minta redha. Ya. Ya kan? Dengan binatang, ustazah, kalau saya ada salah dengan binatang macam mana? Istighfar lah. Tak payah pergi minta maaf kat kucing tu ke, pernah ditendang ke, pernah dimarah ke. Artinya kita mulai berbuat baik untuk hari-hari mendatang. Okey? Jadi Allahu Akbar. Ittaqullah. Jagalah hak-hak Tuhan. Jagalah kewajibanmu. Dengan demikian engkau terprotect. You are protected by what? By anything. By mudarat-mudarat di dunia ini. Jaga hatimu, jaga lisanmu, jaga pikiranmu, jaga perbuatanmu.
pasti kamu akan ditolong oleh Allah. Ibu-ibu, kita makhluk yang lemah dan Allah tahu kita lemah. Ibu-ibu, kalau ada anak kecil, dia berhati-hati turun tangga. Ibu-ibu tengok dia. Ibu-ibu tahu, boleh jatuh budak ni. Ibu-ibu tengok dia lari, boleh jatuh budak ni. Ibu-ibu biarkan ke ibu-ibu pergi tolong dia? Mak dia lari-lari tolong dia. Sebab mak dia tahu, jatuh budak ni. Lemah budak ni. Ibunya, anak kecil pegang sudu ke garpu, cepat-cepat ibu-ibu nak protect dia. Sebab itu kalau kita nak protect diri kita, Allah akan tolong kita. Di hadapan Allah kita ini macam makhluk kecil-kecil je. Macam budak kecil je di hadapan Tuhan kita ini. Sebab itu pertolongan Tuhan lebih cepat datangnya. Lebih cepat datangnya. Macam mak melihat anak kecil tu. Anak kita belum usia menggosok baju, tapi dia tu rajin. Ibu-ibu jatuh kesian tak kat dia? Kesian. Akhirnya ibu-ibu pun tolong dia. Atau sebelum dia gosok, ibu-ibu dah gosok siap-siap. Nanti terbakar, baju itu terbakar ke, atau dia sendiri terbakar ke. Kalau kita manusia ada berdosa, ada dosa, kita masih memiliki rasa sayang. Bagaimana Tuhan yang memiliki sifat Rahman dan Rahim? Kenalilah kebaikan Tuhanmu, supaya mudah untuk ittaqu rabbakum. Ittaqullah, mudah. Karena kita faham ittaqu itu apa? Ittaqu bukan takutlah saja. Ramai yang takut hantu daripada takut dosa. Betul kan? Kalau ibu-ibu masih pakai style lama itu apa? Ittaqu, takutlah pada Tuhan. Wallah, manusia lebih takut miskin dari takut dosa. Betul. Ramai yang tersalah takut. Sebab itu yang paling sesuai bila ada ayat ittaqullah, kita letakkan makna apa? Berhati-hatilah. Jagalah dirimu, jagalah hak Allah, jagalah kewajibanmu. Itu maknanya kita berhati-hati. Siapa yang disuruh bertakwa oleh Allah? Orang-orang yang ada iman, ada belief, ada kepercayaan. Dia percaya apa? Ini kita akan dihisab. Kita akan pindah dari alam dunia ke alam barzah. Kita bukan akan duduk di sini lama-lama. Kita akan ada barzah, tempat mengambil result. Ad-dunya darul amal, wal akhirah darul hisab. Dunia ini darul amal, tempat beramal. Wal akhirah darul hisab, darul hasad, bukan hasad, hasad. Di sini tempat beramal, menanam. Di sana tempat memetik. Tempat memetiknya dekat mana? Ada dua tempat memetik, alam barzah dan alam mahsyar. Hasilnya al-jannah. Kalau hasil kebunnya cantik. Kalau hasil kebunnya tak cantik, terbakar semua amalan tu. Allah, senang je kita nak fikir macam tu, supaya apa? Kita mudah hidup dengan betul, hidup dengan benar, sesuai dengan konsep yang Rasulullah maukan. Baik, itu perintah pertama. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqu, bertakwalah kamu kepada Allah. Banyak tak ayat macam ni Ustazah? Banyak. Ada ittaqu rabbakum, ada ittaqullaha, ada ittaqu rabbakum, ittaqullaha. Okey. Apa perintah kedua dalam ayat ini? Wabtaghu ilaihil wasilah. Wabtaghu, cari, dia suruh cari. Ilaihil wasilah. Ibu-ibu, apa maksudnya? Carilah ilaihi al-wasilah. Carilah cara supaya kamu bisa mendekatinya. Wabtagu, cari, ilaihi al-wasilah. Ibu-ibu punya terjemahan apa? Coba baca. Dan carilah.
Cari cara, cari jalan. Masuk pasar dengan masuk majlis taklim. Mana yang rasa dekat dengan Tuhan? Ibu-ibu. Wabtagu ilaihil wasilah. Carilah jalan-jalan, cara-cara supaya kamu boleh mendekatinya. Sebab kalau kita tak cari jalan, syaitan sedang cari jalan tak? Syaitan banyak jalannya, ibu-ibu. Berapa jalan syaitan? Kalau saya tanya berapa jalan cara syaitan, berapa cara? Dalam Al-Quran ada? Ada. Bagaimana cara syaitan? Setan itu ada punya jalan 4. Kan Ustazah dah terangkan dah. Ini kita al-insan. Syaitan akan datang dari sebelah kanan. Setan akan datang dari sebelah kiri. Setan akan datang dari belakang. Dan setan akan datang dari depan. Hanya 2 tempat yang setan tak boleh datang. Dari mana? Dari atas dan dari bawah. Dari atas inilah tempat doa kita. Dari bawah inilah tempat sujud kita. Hebat tak? Sebab itu kita disuruh cari. Wabtaghu ilaihil wasilah. Cari. Kalau kamu tidak cari, syaitan ada MOU dengan Allah. Kamu jangan diam. Kamu jangan pasif. Ustazah ada ayatnya tak ni? Ada? Buka surah 7. Surah Al-A'raf. Surah 7. Surah Al-A'raf. Okey, dah tiba. Dalam surah Al-A'raf dah tiba. Okey, ibu-ibu, ayat itu dia punya awalannya tentang bagaimana perbantahan syaitan kepada Allah melalui Nabi Adam punya kes ni. Dia bermula dari situ kan permusuhan. Saya tak akan baca semua. Saya minta ibu-ibu baca ayat 14. Cepat sikit tengok ayat 14. Okay. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala. Siapa yang berqala tu? Iblis. Anzirni ila yaumi yub'atsun. Anzirni. Tuhan, aku minta doa boleh enggak? Kata syaitan. Boleh. Kamu minta apa? Sudah terusir ini, iblis minta doa. Aku minta doa boleh tak? Boleh. Apa kamu nak minta? Anzirni ila yaumi yub'atsun. Apa arti anzirni? Berilah aku tangguh sehingga waktu manusia dibangkitkan. Jadi iblis minta apa ibu-ibu? Minta umur panjang. Iblis minta panjang umur, beri aku tangguh, jangan matikan aku dulu. Kalau dia nak minta umur panjang untuk bertobat, satu hal. Dia minta umur panjang untuk apa? Untuk apa? Untuk ganggu kita. Okey. Iblis jawab. Allah jawab. Qala innaka minal munzarin. Sama-sama ibu. Qala innaka minal munzarin. Sesungguhnya engkau termasuk orang-orang yang aku akan panjangkan umur. Itu artinya. Jadi dalam hal ini Tuhan kabul tak doa iblis yang jahat itu? Kabul. Jadi kalau manusia jahat, bomo, berdoa, ada chance tak Allah kabul? Ada. Tapi Allah reda tak? Jangan bomo tertipu. Aku dah doa orang jadi jahat, jadi jahanam, Allah kabul. Tengok powernya doaku. Kenapa kita heran? Ustazah, kenapa doa dia terkabul? Iblis pun terkabul doanya.
Kalau orang-orang jahat terkabul doanya, kira-kira orang beriman doanya takkan tertolak. Lagi 3 kali chance boleh terkabul. Bolehkah? Okey, Allah setuju beri tangguh. Lihat ayat 16. Qala, siapa cakap ni? Iblis cakap. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Iblis kata, karena engkau kata aku ni jahat, karena engkau telah menjadikan aku sesat. Setan ini, iblis ini, dia kata dia sesat sebab Tuhan bagi dia sesat. Jadi kalau ada manusia, kenapa kamu jadi pencuri? Sebab Tuhan takdirkan. Itu dia berguru sama siapa? Dia copy paste setan punya reason. Jadi kalau kita salah dan kita salahkan Tuhan, itu sama dengan bayang-bayang iblis. Sama lah tu, guru dia itu iblis. Bima aghwaytani, karena engkau telah menghukum aku sesat, maka dia kata, la aqudanna lahum, aku akan sesatkan juga anak-anak Adam. Daripada mana? Siratakal mustaqim. Aku akan sesatkan mereka. Aku akan duduk di jalan yang apa? Yang lurus. Ibu-ibu, jadi setan tu duduk di mana? Setan pergi ke orang yang dekat night club ke dekat orang di masjid? Setan pergi kepada orang yang duduk di surau. Kepada orang yang duduk dekat mana? Masjid. Setan pergi ke tempat-tempat orang yang tengah buat baik. Bukan malaikat ke Ustazah? Tak. Ada malaikat, ada setan juga. Di mana yang setan tak pergi? Setan tak pergilah dekat night club tu. Sebab iya, itu sudah dia punya rumah. Kita yang pergi night club, setan tak pergi night club. Sebab you dah masuk kat situ, sudahlah dia. Rehatlah dia. Tapi selama ini kita tersalah fikir. Kita kata syaitan itu masuknya di ingatkan masjid tempat yang baik Ustazah. Rupanya ada syaitan juga. Syaitan di mana-mana lesen dia boleh pergi. Buktinya ramai yang solat tak khusyuk. Kalau tak ada syaitan mesti khusyuk dia. Selama ini salah fikir kita. Jadi syaitan ada aja di mana-mana. Dia kata la aqudanna ala sirat lahum ala siratakal mustaqim. Okey, itu perjanjian syaitan dengan Allah, dengan iblis. Iblis dengan Allah, ya. Okey, lihat ayat 17. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim. Kemudian aku akan mendatangi mereka di antara kedua tangan mereka. Maksudnya di mana itu? Depan. Bila sebut antara dua tangan, maksud antara dua tangan depanlah. Wa min khalfihim, belakang. Wa an aymanihim, kanan. Wa an syama'ilihim, kiri. Itulah yang saya gambar tadi itu. Syaitan udah cakap dia akan sesatkan kita dari jalan lurus. So dia mestilah duduk di jalan lurus. Takkan dia nak sesatkan kita di highway, dia tunggu di jalan kampung. Macam mana tu? Ibu-ibu nak pergi Jelebu lewat jalan kampung, ya kan? Syaitan mesti tunggu di situ. Betul tak? Jadi kita di jalan lurus, syaitan akan duduk dekat situ. Untuk apa? Dia nak belokkan kamu, jangan lewat sini. Cuba kena pahami tentang psikologi iblis. Psikologi iblis. Jadi ibu-ibu, syaitan akan duduklah bersama kita. Malas, letih. Paling-paling kita kala, Ustazah, pelajaran apa ni? Malas nak fikir. Dah mengaji sudah lah. Gitu kan.
Tak, ibu memang setan akan kekalkan kita untuk tidak berada di situ. Jadi dari mana setan datang? Apa tadi? La'atiyannahum min baini aidihim, dari depan, wa min khalfihim, belakang, wa an syama'ilihim, wa an aimanihim, wa an syama'ilihim. Wala tajidu aktsarahum syakirin. Dan Tuhan, engkau akan dapati mereka tak ada satu pun yang beres. Semua salah guna nikmatmu. Syakirin itu bukan bersyukur saja. Kau akan dapati bila aku dah masuk kepada mereka, dari depan, kiri, kanan, belakang, pasukanku telah menyerang mereka. Tengok, salah pakai mata dia, salah pakai lisan, diorang salah pakai semua nikmatmu, salah guna. Wala tajidanna aktsarahum syakirin. Dan bila aku dah berjaya menguasai mereka, kau akan tengok macam mana mereka. Semua nikmat yang kau berikan kepada mereka, habis diorang salah gunakan. Kaki dia salah guna, mata salah guna, otak salah pikir, hati salah rasa, perbuatan salah laku. Karena dia sudah dalam Coba ibu tengok orang yang masuk dalam rumah setan, night club misalnya. Ada yang betul lagi tak di situ? Tak ada lagi yang betul di situ. Ya, tak ada lagi yang betul dekat situ. Jangankan nak cari yang benar, yang betul pun dah tak ada kat situ. Semua dah sama-sama jadi grupnya. Okey, ibu-ibu, itu strategi setan tahu. Sebab itu Allah kata, wahai orang yang mengaku ada iman, ittaqullah. Jangan lupakan ini yang maha kuat, berpegang teguhlah pada tali Allah. Di sekitaran kamu ada banyak sesuatu yang akan menarik kamu agar kamu hancur. Mana lebih susah, membujuk orang lain atau membujuk diri sendiri? Cepatlah jawab. Iya, susah ya. Dan anda hari ini berjaya tak pujuk diri? Mata kata nak tidur lah, letih. Jangan, duduk. Mata penatlah, duduk sini. Berjaya lah ibu duduk depan ustazah ni. Iya, anda menang. Anda menang. Sahabat ramai yang kalah. Dan malang sekali nasibnya orang-orang yang kalah dengan diri sendiri. Dia sudah siapkan list of reason. List of reason tu bukan benar. Dia sedang mencari pembenaran. Dia bukan mencari kebenaran, dia mencari pembenaran. Dan dia jadi cerdik. Yelah, aku kan ini. Yelah, itulah. Gitu kan. Siapa yang gurunya? Syaitan. Iblis yang bagi dia cerdik tiba-tiba tu. Itu iblis. Itu bukan ilham loh. Itu bukan ilham. Jangan salah. Bila kita nak buat sesuatu yang baik, lepas tu ada pilihan yang lain yang tak baik, itu bukan ilham, itu was-was. Dan syaitan tepuk tangan. Dan ingat 17 nih, ayat 17 tadi. Maka Allahu Akbar. Ya Allah, ya, ingat ayat ni. Ibu-ibu ajarkan kepada anak-anak kita nanti. Kemudian bila dia katakan dia ada planning strategi seperti ini, ada taktik macam-macam, qala, maka Allah berfirman, ukhruj minha. Okey, itu kamu punya planning. Sekarang get off from here. Get out from here. Ukhruj minha, keluar dari surga ini. Keluarnya kamu dari surga ini mad'uman madhura, dengan keadaan terhina, tercela, dan kamu ini makhluk yang terusir. Terusir dari mana? Bukan dari surga, dari rahmat Allah. Sebab Nabi Adam pun turun juga ibu-ibu. Dia juga turun. Tapi Nabi Adam turun dengan taubat, iblis turun dengan terhina. Dan kita bakal naik ke syurga balik. Sebab itu kita ini akan kembali ke kampung halaman kita.
Tapi ingat, di dunia itu kamu kena jaga diri kamu. Okey. Lama ukhruj minha mad'umam madhura laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in. Allah kata, tak apa, kau boleh jalankan ini semua. Laman tabi'aka, siapa yang ikut kamu, siapa yang ikut kamu di antara orang-orang yang kamu sesatkan, la amla'anna jahannama, aku akan penuhkan neraka itu dengan you dan pengikut. Sebab itu Allah tak ciptakan neraka untuk kita, bukan untuk manusia yang menjadi ittiba pada syaitan. Kita disuruh ittiba pada Rasul, bukan ittiba pada iblis. Ittiba artinya ikut, follow. Siapa jadi follower kamu? Ni ada jahanam ni. La amla'anna jahannama minkum ajma'in. Aku akan siapkan tempat. Okey, Ibu ya. Dah selesai ayat ini. Jadi kenapa anda harus berhati-hati? Sebab ada banyak ranjau-ranjau kehidupan yang amat berbahaya yang akan membuat kita kotor dari fitrah. Kita fitrah kan, dilahirkan fitrah. Itulah kita pergi mana? Wabtaghu ilaihil wasilah. Cari jalan agar supaya kamu jangan duduk diam-diam. Ada dosa diam, ada dosa bergerak. Dosa diam itu apa? Anda lihat kemungkaran, Anda senyap. Itu dosa diam tu. Jangan bilang tak apalah ustazah, yang penting saya tak mau. Kejap, buat dulu. Idza ra'a minkum munkaran, kalau tengok benda tak elok, tengok kawan asyik kamu tak solat ke ni? Period. Aku tengok engkau ni setiap kali aku tanya period, kau tak solat Berapa lama kau nifas ke tanpa beranak? Istihadah ke? Hukum istihadah ni macam ni. Jangan ibu-ibu kata, biarlah ustazah, kubur masing-masing. Tak boleh. Tak boleh. Jangan. Saya tak pernah tengok minta maaf ya. Kamu tak solat ya. Saya tengok kamu selalu tak solat. Jangan solat. Tapi tegurlah dengan baik-baik. Dengan bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Ya, dengan hikmah. Kamu ini dah tak solat. Memang kamu ini ada cop ahlun nar. Jangan, tak usah begitu. Ya, lembutkan hatinya. Ustazah dah setahun dah saya cakap dia tak solat lah juga. Teruskan, mungkin bila kita mati baru dia solat, atau bila dia nak mati baru dia nak solat, atau disolatkan. Pokoknya kalau ibu-ibu dah cakap kat dia, ibu-ibu tak akan ditanya lagi. Itu temanmu satu meja, satu kantor, satu office, satu rumah, satu kapal, satu ini, kok kamu tidak pernah tegur dia? Kita akan ditanya, dia tak cakap pun. Tapi kalau kita udah tegur dia, Tuhan tak akan tanya lagi dah. Dan Tuhan Maha mendengar. Tegur ibu-ibu kalau ada teman yang kurang rajin atau tak rajin atau langsung. Ada satu office ya. Dia cakap, ustazah, boleh tak kita nak buat kursus smart solat? Saya kata insya-Allah boleh. Kursus smart solat. Jadi saya kata boleh je. Untuk siapa? Saya ingat untuk anak-anak. Dia bilang untuk kami. Kenapa untuk kami? Ya Allah ustazah, banyak yang tak solat tau. Saya pikir untuk anak-anak remaja staff tu. Tak, dia kata untuk sini. Kenapa, tak tahu solat ke? Bukan tak tahu solat, tak solat. Saya tak tahu solat atau tidak tahu solat. Yang saya tahu mereka tak solat. Iya ustazah, tak solat. Sudah jadi pegawai itu tak solat. Tidak solat. Minta maaf. Itulah kenyataan yang ada. Saya terkejut juga. Ya. Saya ingat nak belajar apakah hukum hakam apakah. Tak, dia bilang memang untuk solat. Jadi kita nak cerita tentang kaifiat solat, ayat-ayat yang mewajibkan, hadis-hadis yang mewajibkan solat, kemudian hikmah kenapa manusia harus solat. Baiklah, berapa hari itu? Dia kata kita buat 1 hari penuh, daripada jam 9 pendaftaran sampai jam 5 petang. Okey, insya-Allah.
Yang saya terkejut itu bukan pasal kursusnya, ramai yang tak solat. Saya tak tahu mereka tahu solat ke mereka tak tahu solat ni. Tapi pokoknya saya kena bergerak sebab ramai yang tak solat. Kalau ada 50 orang ustazah, tapi yang masuk surau hanya 10 orang hari-hari muka yang itu, takkan yang 40 itu period. Period pula sampai berbulan bertahun ustazah. Saya tak boleh tengok ustazah. Saya kena buat juga. Saya saya ketua dekat sini. Saya tak boleh, dia cakap. Okey, jom kita buat. Kesadaran untuk solat tu tak ada. Ya. Jadi tidak ada ittaqullah. Nah, jadi ibu, Allahu Akbar. Allah kata, wabtaghu ilaihil wasilah. Cari jalan, cari cara dapat teman yang baik. Nah, itu cara. Ya. Ibu-ibu suka tak dapat teman yang cerewet? Cerewet maksudnya bukan cerewet dia nak tengok tudung kita, baju kita, handbag kita. Dia awak dah solat ke belum ni? Bagus tu kalau dapat solat teman begitu, paling bagus tu. Awak dah solat belum? Solat dulu. Jom kita solat dulu. Bagus, sebab kalau kan kita lupa, teman kita itu yang akan jadi macam jam penggerak. Ingatkan kita. Jangan cari teman yang senyap je. Dia tak peduli solat ke tak solat. Kita kena tanya ibu-ibu. Ustazah, nanti kan kita riak. Tak. Bab-bab yang wajib, Tuhan tak letak riak dekat situ. Bab yang wajib tidak ada riak di situ. Yang tak wajib itu yang ada riak. Kalau yang wajib tak riak tu. Maksud ustazah gimana? Katakan anda cakap, Ain, kamu dah solat belum? Belum. Ini dah jam berapa ni? Ini dah sekarang Zuhur masuk, cepat tahu. Ini kenapa tak solat ni? Akak dah solat? Dah. Saya dah solat dah. Saya bab solat ini saya tak mau lambat-lambat ni. Ini kewajiban ni. Adakah perempuan tadi itu riak? Tak. Kamu lambat-lambatkan solat. Macam mana kamu? Kamu belajar, kamu itu tidak ada riak di situ. Yang riak tu, kamu punya telekung berapa? Saya punya telekung mahal tau. Itu yang riak tu. Itu yang riak tu. Sujudnya lama sangat, rukuknya lama sangat. Tapi kalau di rumah laju. Ada maksud tersembunyi yang dia nak tunjuk dia punya solat ini berkualiti. Dia itu riak. The way how to sembahyang seorang-seorang laju-laju. Sembahyang kalau rame-rame ada suara keluar, a'udzubillahi min. Kau cepat-cepat, auzubillahi minasyaitanirrajim, bismillah. Itu. Riak-riak itu pada benda yang tak wajib, yang kita nak buat-buat tu, itu boleh riak. Tapi kalau puasa wajib, itu tak ada riak tu. Kenapa tak puasa? Itulah saya tak sahur. Ya Allah, kamu ini jahil betul lah. Mana boleh? Sahur itu bukan syaratnya puasa. Harus puasa walaupun kamu tak sahur. Itu resiko kamu tu. Kan ramai yang tak faham. Kenapa tak puasa? Tak sahur. Pedulikan sahur tak sahur. Ini Ramadan. Ramadan kena puasa juga. Mana boleh? Kalau 5 kali dia 5 kali tak terbangun sahur, dia tak puasa. Mana boleh? Yalah, orang kata kalau puasa tak sahur tak sah. Dari mana engkau belajar? Belajar tak habis ke apa? Kamu kena puasa. Jadi benda-benda yang wajib, insya-Allah kita terprotek dari riak. Benda-benda yang tak wajib, itu ada chance untuk riak. Kena bedakan itu ibu-ibu. Kena bedakan. Kalau puasa sunat, puasa sunat ada chance-nya riak. Ada chance lah. Benda-benda yang sunnah tu memang riak banyak kat situ. Jangan pula cakap, kalau begitu saya tak payah buat sunnah lah. Jangan. Kalau terlintas, cepat-cepat beristiazah. A'udzubillahi min syarri nafsi. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada kejahatan nafsuku. Aku tahu kalau aku riak, amalanku ditolak. Tapi terlintas pula, maka aku berlindung kepadamu. Astaghfirullahaladzim. Selagi kita manusia, selagi itu ada iblis nak bisik. Itu biasalah. Tapi cepat-cepatlah cari Tuhan.
Bila terlintas benda-benda tu, cepat cari Tuhan. Aku berlindung padamu ya Allah. Na'udzubillah min zalik. Begitu. Sampai bila-bila kita akan riak, ya. Okey, ibu-ibu, wabtaghu ilaihil wasilah. Cari jalan-jalan untuk menyelamatkan kamu. Okey, kemudian perintah yang ketiga apa ibu-ibu? Wajahidu wajahidu fi sabili. Bersungguh-sungguh. Kalau kamu udah dapat kawan yang baik, udah dapat guru yang baik, udah dapat tempat yang baik, udah dapat buku yang baik, udah dapat environment yang bagus, bersungguh-sungguh. Udah dapat link Zoom bagus, udah dapat persekitaran yang elok, jaga itu. Jahidu, sungguh-sungguh. Berjihad itu bukan berperang, bersungguh-sungguh menunjukkan kesungguhanmu. Ya Allah, la tuzigh qulubana, jangan pesongkan hati kami ya Allah. Aku dah dapat teman yang baik ya Allah. Aku dah dapat lingkungan yang baik. Aku dah dapat guru yang baik. Ya Allah, panjangkan umurku, panjangkan umur guruku, panjangkan umur temanku. Kuatkan aku punya keadaan. Jaga itu. Teman yang baik susah didapat. Betul? Teman yang baik sangat susah didapat. Tetapi lebih susah dilupakan. Betul ke tu? Teman yang baik susah didapat, tapi lebih susah untuk dilupakan. Betul? Tak Ibu senang melupakan orang baik? Kenapa macam mengantuk je lah? Penat Ustaz cakap ni. Teman yang baik susah nak cari Ustazah. Bulan ini Ustazah ramai yang minta cari pasangan hidup. Ustazah umur 30 lebih tak ada jodoh lagi. Itu bukan jodoh tau. Baru teman yang baik sudah susah nak cari. Teman yang baik susah dicari. Tapi bila you dah dapat, lebih susah nak dilupakan. Dan mustahil untuk ditinggalkan. Betul? Ada maksud nak tinggalkan teman yang baik? Tidak kan? Tak mungkin kita tinggalkan teman yang baik. Kecuali maut dan ajal yang memisahkan. Betul ke tak betul? Senyum-senyum je. Cuba diulang. Cuba ulang balik. Faham kata faham. Jadi tukarlah teman tu. Suami yang baik susah ditemukan. Kan? Lebih susah untuk ditinggalkan. Dan mustahil untuk dilupakan. Gitu kan? Ya Allah. Subhanallah. Itu sudah tidur dah. Nikmat Tuhan dia. Okey. Allahu Akbar. Jadi hari ini kita belajar apa? Ittaqullah. Yang kedua, jangan cuma cakap saya nak protect myself. Okey, caranya gimana? Wabtaghu ilaihil wasilah. Cari jalan-jalannya. Bila udah dapat, jahidu. Bersungguh-sungguh. Okey, Mami Mek ni kawan yang baik tak? Bukan nak puji Mami ni. Orangnya tak ada di sini kan? Kalau ada di sini kita puji lain. Ini tak ada ni. Mami Mek ni orang yang baik tak? Ya, mengusahakan sesuatu supaya orang cerdik tu, dia sudah sakit, dia sudah uzur, pahalanya jalan terus. Ibu-ibu dapat ilmu daripada idea, daripada cara. Jahidu, itu termasuk jahidu. Dia bersungguh-sungguh. Kalau dia tak dapat, orang lain mesti dapat. Semoga Allah terima niatnya. Amin ya rabbal alamin. Dan pahalanya tak berkurang. Pahala ibu-ibu pun tak berkurang. Karena Allah, Tuhan kita maha kaya. Allahu Akbar. Jahidu artinya bersungguh-sungguh. Ayat itu ditutup la'allakum tuflihun. Kamu akan berjaya. Di mana? Di dunia dan akhirat. Ibu-ibu, kalau saya buat pertandingan di dunia, ada pemenang. Nombor 1, Naib Johan, tempat kelima, keenam. Okay. Itu saya buat pertandingan di dunia. Betul tak? Ada yang menang, ada yang kalah. Tapi pertandingan di akhirat, maksudnya untuk akhirat, sekarang kita bertanding untuk menang di akhirat kan? Siapa jurinya? Allah. Semua pemenang. Tidak ada nomor 1, tidak ada nomor 2. Bertanding untuk akhirat,
rajin solat, rajin buat amalan, rajin belajar, rajin semua yang baik-baik rajin, semua akan menjadi pemenang. Tidak ada nomor 1 dan nomor 2. Pada Tuhan semua sama. Semua akan dia berikan keridaan. Buktinya bila Allah panggil kita, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Ada tak di situ Abu Bakar As-Siddiq? Ada kan? Ada tak Utsman bin Affan? Wahai orang-orang beriman, ada tak? Ada tak Khadijah? Ada kan? Fatimah ada? Ibu-ibu ada tak? Ada, harus cakap ada. Ada saya di situ. Padahal iman sama ke tidak? Iman tak sama kan? Iman tak sama, tapi Allah appreciate our iman. Allah tak peduli. Allah panggil juga orang JKR. Allah panggil juga kalau kita muslimat negeri Jelebu ke negeri Sembilan ke negeri Kuala Pilah ke. Asal kamu kata beriman, aku panggil. Wahai orang beriman. Ya Allah. Okey, jadi bangga kita, Allah yang appreciate. Tidak ada yang menang. Ini orang beriman, ini grup Sabiquna al-awwalun. Orang JKR tak boleh, imannya belum serata, belum sesama, masih bercampur. Tak. Makanya ulama kalau jumpa ya ayyuhalladzina amanu, dia menangis tahu. Ulama menangis karena dia rasa tak sama imanku dengan Abu Bakar. Aku baru je bertobat. Aku baru je nak berjinak-jinak dengan umurku ini. Tapi engkau panggil aku ya ayuhan nas. Ulama menitis air mata ibu-ibu bila dipanggil wahai orang-orang beriman. Makanya ulama baca Quran dengan mata hati. Dia tak baca dengan mata kepala ibu-ibu. Tersentuh hati dia. Bila ya ayyuhalladzina amanu. Oh, dia rasa segar. Dia dihargai karena iman. Itu yang kita bahasa Malaysia bilang apa? Hidung tak mancung, pipi tersorong. Untuk Tuhan boleh pakai benda tu. Untuk orang tak cantik. Kalau untuk Tuhan kita, you pakai peribahasa itu. Ya, saya tahu iman saya tak cukup. Iman saya masih nipis. Tapi saya nak engkau panggil aku orang beriman. Okey. Untuk Allah boleh. Untuk bos jangan. Untuk manusia tak boleh dipakai. Meluat nanti orang. Betul tak? Tapi kalau untuk Allah dan Rasul sangat boleh. Bahkan harus. Ya Allah ya Rasul, cintaku tak cukup untukmu. Aku mengharapkan syafaatmu ya Rasulullah. Pandanglah aku ya Allah, pandanglah aku ya Rasulullah. Aku tahu diriku ya Allah ya Rasul. Itu yang hidung mancung pipi tak sorong. Pipi tersorong. Untuk Allah dan Rasul boleh gunakan itu. Untuk manusia, meluat nanti orang. Ya. Jadi itu pelajaran kita hari ini, satu ayat saja. Boleh satu ayat dihafal. Minggu depan udah hafal dah ayat itu Ustazah. Boleh tak saya baca ayat itu dalam solat? Tafaddal. Lagi bagus. Anda baca, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wabtaghu ilaihil wasilah. Ustazah dah ajar dah ayat ini. Aku cari jalan supaya sampai kepadamu, sampai kepada Rasulmu. Wajahidu. Dari surah kita, fisabili. Sungguh-sungguh kamu, berjuang kamu di jalan ini. La'allakum tuflihun. Ayat tu kalau sudah ditadabur begitu, and then kita baca, wallah dia akan melekat di hati kita. Dia akan melekat di hati, dia akan melekat di akal, dia akan menjadi perbuatan. Bila ibu-ibu jumpa somebody, ibu-ibu cerita kat dia, saya ada satu ayat buat saya turning point in my life. Gitu kan? Ayat apa tu kak? Ni ayat ini you tengok, ibu-ibu dah diberikan power oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menerangkan. Manusia diberikan oleh Allah 4 kuwah, 4 kekuatan. Kekuatan pertama ialah kekuatan rohani. All of you want to apa? Hidup. Want to live. Want to live. Tidak ada orang yang mau mati. Semua mau hidup kan? Ada yang mau mati sekarang? Tak ada. Itu namanya apa? Al-quwwah ar-ruhaniyah. Dia nak hidup je. Walaupun dia dah sakit, dia nak juga hidup. Dan dia setengah mati, dia nak juga hidup. Tidak ada orang nak mati. Al-quwwah ar-ruhaniyah. Yang kedua, Allah berikan setiap manusia al-quwwah al-jasadiyah. Jasad. Jasmani. Boleh angkat, boleh pergi, boleh jalan, boleh cakap, boleh bangun, boleh lari, boleh duduk.
boleh dengar, boleh lihat. Jasadiyah. Al-quwah al-jasadiyah. Ibu-ibu ada itu kan? Ada. Dua-dua itu ada kan? Okey, boleh masak. Ada orang sambil masak, sambil tengok baju dibasuh. Sambil masak tengok lagi anak kecil. Al-quwah al-jasadiyah, jasmania. Sambil driving kasih anak menetik, ya, kasih susu anak. Biasa perempuan tu yang begitu, ya, multitask, ya kan? Kalau suami satu-satu je, betul tak? Dia suruh ini, dia buat itu je. Kalau kita kan sambil masak, sambil tengok baju di mesin basuh, lepas tu jemur, tu tengok anak sambil masak. Perempuan diberikan itu oleh Allah, kekuatan yang luar biasa. Ya, sambil mengandung, pergi kerja. Sambil mengandung, sudah beranak, ada anak di rumah, siapkan lagi air susu dia, layan lagi suami, layan lagi anak kecil. Itu perempuan tu diberikan al-quwah al-jasadiyah tu. Di antara dua ini ada lagi dua lagi. Al-quwah al-qalbiyah, hati. Kekuatan dalam hati manusia. Al-qalbiyah, ingin. Dan lagi satu, al-quwah al-aqliyah, kekuatan akal. Dengan kekuatan akal, dia nak cari jalan macam mana supaya saya ini mudah bergerak. Macam mana supaya panas ini jadi sejuk, buat kipas angin. Kipas angin kurang sejuk, buat lagi aircon. Macam mana menciptakan kemudahan untuk diri sendiri, untuk orang lain. Itu al-quwah al-aqliyah. Nak pergi satu tempat jauh. Ada berapa? Ada 1 hari. Diciptakan alat, boleh setengah hari. Itu kekuatan ini. Kekuatan akal. Coba cek. 4 kekuatan Allah bagi ni, power loh. Allah bagi 1, kekuatan syahwat. Kalau kita layan yang satu ni, boleh kalah semua ini. Betul? Jadi Allah bagi 4 untuk lawan yang ini. Kalau kita tak kenal Allah dan Rasul, ini jadi ketua. Al-quwah asy-syahwani asy-syahwatiyah. Habis kita. Dan syaitan, dia punya point lah yang ini. Syahwat ni. Makanya kalau kita nak makan, niatkan bukan sebab sedapnya saya dapat makan supaya saya dapat kekuatan. Kekuatan itu akan saya gunakan untuk ibadah kepada Allah. Ya, saya makan makanan bergizi supaya akal saya terpelihara, mudah saya mengingat. Tapi ada usaha-usaha yang lain. Boleh ibu dapat ilmu tak hari ini? Betul. Mata saya tak berbohongkan, Anda mengantuk. Hati saya bersangka baik. Semoga ibu-ibu dapat ilmu. Ada berapa kekuatan? 4 ya? Okey. Jadi karena kita tak menceritakan tentang kekuatan, yang penting ibu-ibu dah dapat dengar, saya nak cari ni. Mungkin cari dekat Google ke, mungkin cari dengan guru yang lain di buku, tapi anda sudah ada basic untuk membuka wawasan berfikir. Demikian pengajian kita hari ini. Ustazah mengambil surah apa tadi? Al-Maidah ayat 35. 535. Ittaqullaha wabtagu ilaihil wasila wajahidu fi sabili, janji Tuhan, la'allakum tuflihun, kamu akan berjaya dunia dan akhirat. Okey, sekian pengajian kita hari ini. Oh ya, satu lagi Ustazah tambahkan tentang strategi iblis mengganggu manusia dalam surah Al-A'raf. Mulai daripada Ustazah baca tadi ayat berapa tadi tu? 14, 15, 16, 17. Semoga dengan ilmu yang sedikit ini, ibu-ibu akan berubah cara berfikir, cara merasa, cara berkata, cara bertindak. Dan tentunya bila kita berlandaskan berfikir kepada Al-Quran menjadi paksi, insya-Allah kita berada pada siratal mustaqim dunia wal akhirah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu iyaya wa iyyakum ajmain wal asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka ya Allah wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala khairi khalqillah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ibu-ibu, jazakumullah khairan katsiran. Barakallahu fikum.